beberapa langkah segera telah dirangka dan diambil oleh kementerian bagi menyelesaikan masalah-masalah tunggakan yang ada ini, antaranya pertama, menggerakkan pasukan petugas khas ataupun task force di bawah waran perjawatan Jabatan Ketua Pengarah Tanah dan Galian JKPTG bagi membantu perbicaraan kes pusaka dengan kerjasama kerajaan-kerajaan negeri. Dalam hal ini yang keduanya, satu tindakan mengadakan klinik penyelesaian tunggakan kes pusaka telah pun dimulakan. Pada 14 bulan 2, 2022 yang lalu, satu majlis pelancaran telah dibuat di negeri Kedah untuk